nó không thể băng, nó không thể băng cụm lê. To cái trường thang này tổng ha, à giang khâu làm ha bao xỉa nè. Ê, à muốn nó không mắc cả này kêu. Thang này tổng ha. Dinike chung Kaksang Khumba Higher Secondary School ni staff rao waya sule bere khu pine grande nge okan island nani gra bagan khau gonda chora khau maile nang thami oke gonda chora bazar bar khrong ni bu bangmi mang kha to ha laime ya gari po ta kha dik ti nge ma phimse bazar bar tham waya bazar bar khok rek lai kya koro lep salama ya aro berai thei jaga su ye msa anai thau msa atong thau brek brek tong mak mak tong cha ne ma de tong ka ben ma de tong nai nau pai ha nai le tong di ne phalam ya bu bang mi bazar ba mi tin ke chung khu bu tham sok thang tham som mor cha dek ma de nei pe tong ho khok ka de ma na nu ye chin bang ma staff pal ro ke gona chora bazan jin par phaiye lam pra ha simo aro su ekhon skang se jamai jamai thai chu dung sto ke kai pai ti o tak marau su ke te sa to ha la su pena nong le pe ma to ala ha ha dong thau ha ke kar kar la tu tu ya de ha ya oh su pena su pena su pena Hello guys. Oh, Brom. Oh, Brom khai le hai. Hello guys. Guys. Bo hello guys, Brom khai le hai. My hello guys. Hello guys. Look at this guys. Look at this guys. Bro, so pay ke jana porti mobile lo empai tha. Bo bar sa ke ma club ni ni vet tha. Helicopter helicopter phemi u bo ke.
tuk PH. Oh, jang semin tak malar po. Noro macam itu. Angkat cawe ha. Kita curut sampai kita. Nah, pergi ucap lagi. Kau dah. Siapa yang nanti kita? Noro, jang mesti pergi tak naik. Nak beli royak hai. Hanging bricks kita malah dah kau ha. Berapa nih ke? Kalau di sana ni. Hotel apa? Buka. Nuk sah. Kau tu leh hotel ni. Kau tu leh hotel ni. Nengra bagan. Mula bawa nengra tunggu. Harus kayu. Tiket tenai. Tiket tenai. Sang ni kudu si. Thirty deh. Thirty rupees. Cukai, cukai. Pakar ni betul kong. Speed jet, speed boat. Sama-sama hari berkerja kena kan, nak kena. Kalung kap mah. Mau kena kerja broi, mau kerja ni, mau cycle lagi mana? Kali kali, kau apa kau ni kamera pun? Kita, baca limit asin ni kan, age limit. Aku dah lihat. Ready pun itu kan? Ready. Kau terus cuba ye. Macam macam ni, kita mungkin jumpa orang sekarang. Jumpa orang lain ni. Oh, pah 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 pah. Tapi siapa sih negatif? Abu Nurun deh, kuku. Miss Promila, first time deh. Ini matang siapa ke? Boleh Miss kasut lagi. Di deh. Tak lepas, saya meruk payah. Oh, zaman awal loh kan ni kita pergi ha, rong kali ni masih dol ke kali ni masih saya sido saya ini ni, nuklaimi kali ya, kali tu dong. Masa orang ni ya, sekarang ni aku, betul. Ya, mau break pergi ni. Itu dia bahan ni ada. Construction untuk gambar deh. Mula kemasa ke hani? Pam kerang main di sini, lihat hal eh. Ari pun nunggu negara masih, ha? Satu es kiri, kira nu rokok.
Ini Anglao strawberry ma pai ma krong thama nong ya ding le. Kira ko. Kira. Kira ko sna. Aro mai so dai kis. Obo. Hang tai mo khetan se. Obo. Ah. Bo ke walk up ra wo. Walk up field wo grass. Artificial grass. Bo ke hari ye sapa bo puri ya tek ma. Puri um ne. Mr. Rin. Oh, apa bro? Tungtama no? Eke hari yang tengah. Je, ini sih tempe ya hana ini corong, semah hana ini kleo. Nah, lah apa ikaw? Buat sih munus apa ini? Sih munus bro bang le. Oh, jang tung. Jangan salahin tanda apa. Bujur deh hasto. Naik kan? Salahin tanda apa? Tol lepak sama rupai tham sih. Oh, budi mak kali beri ni, mana? Masa orang pergi tengah sami aku. So pelah. Eh. Sarono solek mau ke, pergi tengah mana? Masih boleh. Udah ngecek sama. Mak matung bro. Itu plate koto? Plate koto? Par plate? Dos. Kau ci. Oh, anak-anak plate ini dia di. 50? Mula dos ini tum le. Ini cah tum sih. Tapi itu pehat tu ne. Berapa yang pitung ke? Bet, tahu pak sih, pak sih ke. Lah soleh sompat tahu. Pasuai dia tu ata. Pasu. Puri tinggal tuh hani naik. Wah, ni kita umah mau jalan. Aku kunci kembali. Ma, roti ni ada sini bawa. Robert, paye, join terus jangan cuma hanglay piye, azan gomoti kau tangi ini buat parung kaye, awak karen snap mo, okay, mak pusing kami, azan mula pusing mula apa? Mak pusing apa? Garis jalan payah mo, awak pusing apa? Hanglay, eh hanglay pun payah mo, azan kau tangi ini lagi, tangi perahu ye, bukan tangi ni, awak cuma tangi cuma kanu bujuk deh nu, eh, orang bang lagi kau jamis jono. Apa siapa ha? Orang apa siapa ha? Kau cakap mo? Rong salah ye? Saya si tam berzado ke ye? Marom mandir gak dek madeh mo? Tang pek mang leh ha? Jom kru kau tak tang leh ne? Ada saat cal nak ni nang no? Ting leh horun masih? Eh deh deh jangan miss kiri deh. Rong video lah tu. Nah, ang pilo. Ma? Asal salah film nol ya satu jangan satu. Anggap putri saya tak pilo. Kau kere? Tengok pun balai bihali hotel lopo. Masa? Balai mana cari mayu ni cuma. Bo cin rong peh. Tangan tu. Cin rong peh. Tala tang tang peh ni sih. Masa oil warna apa? Hehehehe. Ayo mau tu sih lagi apa itu ni? Nek jatuh tanda, ha? Anggap Tung stop. Tuh ke jengkang lagi tuh ha. Azang kau lama apa sih ni? Eh, aku nak kong makan ikhlas yuk.
thang lai to ha jang bor naning ra bagan chi yo jang khaw so an ma khe sai si thamer ja do ke jong ma ka ha 45 minute nang nai sao ai ngol le pe ha kon ke bai so ni mang ha खेल मोड खेमे जाए हैं खेमे जाए इलाम उतर क्या लें बोले बोले हैं कहाँ तो आते हैं और अच्छा घूम देखे नुकले Hai lih rau cak kecak nai. Nak kong sebang, nak kong sebang kum le. Rosok paye. Rasa nong ha. Ciron cipero pinai. Sekarang buang payu boros supaya latung. Sekarang boros supaya angkat jang tam jumiar buat orang orang cium orang sum jumo. Ini lekuk kejang semai no orang cium payu ya tak tunggu ni. Wedding proposal ni nih. Pre-wedding no. Sok payah, kira uye. Lih sok ha. Beauty parlor, apa yang ada mata kita ini? Kang Sri ke payah masih? Anak kelana lah, ya beri lah nak. Eh, jatuh buah apa pun lah, beri lah nak. Bang Jai ada. Abla aku pernah nampuri. Mana? Jai mana? Hey, jang tangpu oh 45 minit, 45 minit lah. Lau tak cukup heh. Mai pun macam aku ni mantap ni. Jang pernah macam aku ni. Anglai sah sah. Tak okay, pelong lagi mah. Pelong lagi mau lagi tu. Rongkau macam ni. Hei lang dek yang sangat. Tak ada. Om sahaja kan lah. Five crore ha tau rawo. Jom nuk ni baik kulai mukhe. Five thirty rawo ni point ni. Rawo sah beri peha ke rongkai aja tang leha. Tuk ciri rawo five kah peha. Rawo mai sah sah piye piro ke? Jauh horno suh ne. Perok mana matang makin hangin ke? Perok naik naik tak lupa. Kabu kapa ha, nung bunung pa ha, cabu cabu pa ha. Kau tak naik naik.